Saya tahu dari petis umur 17 tahun. Sampai 25 tahun saya kerja. Biasa dekat tapak bawah ada sakit ketuat. Time tu saya sudah buang. Tapi dekat dalam dekat kaki dekat luka tu masih ada luka. So yang tu jadi infection lah. Dari Suaran kini berumur 31 tahun. Walaupun dia telah berusia 30-an, tetapi masih belum berjaya dalam kerjayanya. Sebaliknya, dia perlu meneruskan kehidupannya di atas kerusi roda. Dan mereka kata kena potong lah kaki sampai lutut. Dan saya masih muda lagi, 25 tahun. So, saya tak izin lah. Namanya depres. Rasa alone. Tak tahu nak luahkan macam mana perasaan semua. Luka di kaki ulang berjangkit. Apabila Doris Suaran kesuntukan wang untuk perbelanjaan perubatan, sukarelawan Suci mula memberikan penjagaan. Kehidupannya juga mula berubah. Bukan bantuan saja. Suci, mereka ada volunteer datang rumah. Saya punya mindset pun ada banyak berubah lah. Sebelum jumpa Suci pun, dalam bilik saja, tak keluar. Ataupun di rumah, hospital. Yang tu je saya punya lifestyle lah. Tengok kawan-kawan dekat sana. Boleh ubah kita punya mindset. Kelemahan fizikal bukan alasan untuk berhenti. Doris Suaran mampu berdikari dengan menggunakan telefon bimbitnya untuk menerima pesanan produk menurut kehendak pelanggan. Dia juga mempunyai cita-cita yang lebih besar. Walaupun income tak banyak, sikit-sikit pun cukup juga. Ada juga ramai yang susah, kesian daripada saya. Memang yang itu lah. Kerja, lepas itu nak bantu orang. Tak. 今次的命我们是改不到了，但是我们是希望传送我们的正念正思维。我觉得他最大改变就是他会已经一步一步的走向一个正念的方向了。我也很期待他能够跟我们一起，就是出来付出。Think negative saja, better think positive. You can do it. I'm sure you can do it. Dalam 4 tahun ini, penjagaan yang diberikan oleh sukarelawan Suci telah membolehkan Doris Suaran mempunyai masa depan yang lebih cerah dan lebih tabah menghadapi masa hadapan.